Cantik, cantik, cantik. Ya.
masih boleh. Kan dia yang pasti belum triple. Ya boleh dia juga, boleh dia. Belum boleh lah. Harusnya masih boleh. Belum penguasaan ya. Kalau tadi udah kena sih itu, kena lawan tadi. Tapi masih boleh serang kan, belum penguasaan. Biasanya enggak boleh kita keluar dulu. Belum penguasaan. Kalau udah dribble sekali enggak boleh. Belum penguasaan. Kalau udah penguasaan harus kuat. Nah, 72, 17, 12, 72, 72. Satu lagi, Win. Ambil pisau.
Thank you.